Okay guys, macam biasa kita kat kebun. Kita tanam macam-macam lah. Lengkuas kita tanam, moringa kita tanam, lemon kita tanam, daun lerek kita tanam. Apa lagi? Mulberry lah, paling banyak mulberry. Mulberry kita tanam lebih kurang 300 pokok keliling kebun ni. Di hujung sana, mostly dah bertunas lah. Dah keluar ni lah. Kita dah tanam lebih kurang seminggu. Nampaknya okey ni. Okey. Dari tunas lah. Semua dari tunas. So mulberry dalam 500 pokok, saya target 500 pokok.
Okay guys, ini serai yang kita tanam pagi tadi. Ini pun yang kita tanam pagi tadi. So total hari ni kita tanam 500 pokok serai. Suka-suka je try-try dulu tengok. So ni 500 pokok yang kita tanam. Ubi kayu pun kita ada. Kelapa 3 ekar. Tapi serai kita nak try tanam. Lepas musim banjir ni kita nak tanam 5,000 serai. Sebab satu pokok serai boleh jadi 40 ke 50 pokok. Jadi kalau kita tanam 5,000 pokok kali dengan 4, kita akan dapat sekitar 200,000 serai lah. Tapi itulah harga borong sekitar 15 sen, 18 sen sebatang serai. Alright guys. Esok kita sambung lagi. Ada sikit je lagi. So kita dah tanam.